Ya, kita mulakan Suratul Zuhruf. Suratul Zuhruf mulai daripada ayat 21. Ya. Baik, kita mulakan. Am atau apakah? Atainahum, telah kami berikan akan mereka. Ha? Am atainahum. Am tu atau apakah? Atau apakah? Yang baru masuk ayat 21. Am atau apakah? Atainahum, telah kami berikan akan mereka. Telah kami berikan akan mereka. Kitaban, akan kitab. Min qablihi, daripada sebelumnya. Fahum, maka mereka. Bihi, dengannya. Mustamsikun, orang-orang yang berpegang teguh. Bal, bahkan. Qalu, telah berkata mereka. Ayat 22 surah Zuhruf. Bal, bahkan. Qalu, telah berkata mereka. Inna, sesungguhnya kami. Wajadna, telah kami dapati. Aba'ana, bapa-bapa kami. Ala umatin, atas satu agama. Umatin di sini bukan makna umat, di sini dengan makna agama ataupun peraturan. Wa inna, dan sesungguhnya kami. Ala, atas. Asarihim, jejak mereka. Muhtadun, orang-orang yang terpimpin. Ayat 23. Kazalika, seperti itulah. Wa kazalika, ada waw. Dan seperti itulah. Ma, tiada. Arsalna, telah kami utuskan. Min, daripada. Qablika, sebelum engkau. Fi qaryatin, pada satu negeri. Min, daripada. Nazirin, seorang pemberi ancam. Illa, melainkan. Qala, telah berkata ia. Mutrafuha, orang-orang yang mewah mereka
Orang-orang yang mewahnya. Hatunya. Orang-orang yang mewahnya. Inna, sesungguhnya kami. Wajadna, telah kami dapati. Aba'ana, bapa-bapa kami. Ala umatin, atas suatu agama. Wa inna, dan sesungguhnya kami. Ala atharihim, atas jejak-jejak mereka. Atas jejak-jejak mereka. Muqtadun, orang-orang yang mengikuti. Orang-orang yang mengikuti. Qala, sambung ayat 24. Qala, telah berkata ia. Awalau dan jikalau. Dan adakah jikalau. Tiga huruf tu. Waw, alif, waw, lam, waw. Alif, waw, lam, waw tu. Jadi, awalau kita kena terjemah ambil waw dulu. Sebab waw tu penyambung. Dan adakah jikalau. Kalau ikut susunan kalimah dia, adakah dan jikalau. Jadi dalam terjemah tak boleh macam tu. Terjemah kita kena ambil huruf penyambung. Waw tu. Dan adakah jikalau jitukum, telah datang aku kepada kamu. Telah datang aku kepada kamu. Bi'ahda, dengan petunjuk. Mimma, daripada apa yang. Wajadtum, telah kamu dapati. Alaihi, atasnya. Aba'akum, bapa-bapa kamu. Qalu, telah berkata mereka. Inna, sesungguhnya kami. Bima, dengan apa yang. Ursiltum, telah diutus kamu. Bihi, dengannya. Kafirun, orang-orang yang kafir. Ayat 25 ya. Fantaqomna, maka telah bertindak balas kami. Fantaqomna, maka telah bertindak balas kami. Minhum, daripada mereka. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau. Maka lihatlah oleh engkau.
Kaifa bagaimana? Kana adalah ia. Akibatu kesudahan. Al-mukazzibin orang-orang yang berdusta. Ayat 26. Wa'iz dan ingatlah di waktu. Qala telah berkata ia. Ibrahim oleh Ibrahim. Li abihi kepada bapanya. Wa qaumihi dan kaumnya. Innani sesungguhnya aku. Baro'un yang berlepas diri. Mimma daripada apa yang ta'budun kamu sembah. Ayat 27. Illa. Melainkan allazi Tuhan yang fataroni telah menciptakan ia akan daku. Bi'annahu fa'innahu maka sesungguhnya ia sayah dini bakal ia pimpin akan daku. Ayat 28. Wa ja'alaha dan telah menjadikan ia akannya. Kita nak kenal fi'il ataupun isim ya. Contohnya macam wa ja'alaha, contohlah wa ja'ala. Jadi wa tu kita tahulah penyambung. Jadi jim ain lam, ja'ala beri atas. Kemudian disambung oleh dhamir ha. Jadi ja'ala tu kita tahu dia fi'il madi. Tapi kalau seandainya jim itu mati contohnya, kita jumpa 3 huruf juga. Tapi jim itu mati. Ja'la. Contohnya ja'la. Kalau bunyi mati tengah, itu berarti dia masdar. Bukan fi'il madi. Fi'il madi dia tak ada mati tengah. Ya. Ja'lan. Ataupun misal kata dia tak mati tengah tapi ada tanwin contohnya. Contohnya kitabat yang bentuk yang yang dikatakan baris atas ya. Kalau seandainya kita jumpalah contohnya ya, dia ada tanwin. Jangan kata itu fi'il. Tapi itu isim sebab ada tanwin. Ya, isim fi'il tak ada tanwin ya. Jadi macam ayat sebelumnya juga illal ladzi fataroni, tengok fatara 3 huruf tu baris atas. Itu kita dah kenal dia madi lah 3 huruf. Ni tu akan daku ya. Kalau kita jumpa dia mati contohnya tengah, itu bukan madi sebab madi dia tidak ada mati tengah macam tu ya. Untuk 3 huruf. Baik, kita teruskan wa ja'alaha dan telah menjadikan ia akannya kalimatan, kalimah baqiyah yang kekal. Kadang kita sebut bakok. Bakok artinya kekal kan. Jadi baqiyah ni isim fa'ilnya. Ya. Baqiyah.
Kalimah yang kekal. Fi akibihi, pada akibihi, pada keturunannya. La'allahum, mudah-mudahan mereka, yarji'un, mereka kembali. Ayat lagi, sambung. Ayat 29. Mata tu telah sorry, tak nampak. Bal, bahkan. Bal, bahkan. Mata tu telah aku beri kesenangan. Haulai, kepada orang-orang ini. Wa abauhum, dan bapa-bapa mereka. Hatta, sehingga. Ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Al-haqqu, oleh kebenaran. Wa rasulun, dan rasul. Mubin, yang terang. Ayat 30. Walamma, dan manakala. Ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Al-haqqu, oleh kebenaran. Qalu, telah berkata mereka. Haza, ini. Sihrun, sihir. Wa inna, dan sesungguhnya kami. Bihi, dengannya. Kafirun, orang-orang yang kafir. Orang-orang yang kafir. Baik, kita semak semula daripada ayat. Ayat 21. Baik, kita semak semula daripada ayat 21. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am atainahum kitaban min qablihi, atau apakah telah kami berikan akan mereka akan kitab daripada sebelumnya. Fahum bihi, maka mereka mustamsikun, orang-orang yang berpegang teguh. Adakah Allah telah memberikan sebuah kitab kepada mereka orang-orang musyrikin, yang mana mereka berpegang teguh dengan kitab itu? Allah tidak turunkan pun kitab sebelum Nabi SAW kepada orang-orang musyrikin ini. Mereka hanya mengikut kepercayaan moyang-moyang mereka. Tapi tidak ada kitab. Allah tidak turunkan kitab buat mereka, yang mana mereka nak boleh berpegang teguh kepada kitab itu. Tidak ada. Bahkan qalu, telah berkata mereka, inna wajadna aba'ana ala ummatin, sesungguhnya kami dapati bapa-bapa kami atas satu agama atau suatu agama. Maknanya mereka ini adalah keturunan atau generasi yang mengikut cara perbuatan ibadat moyang-moyang mereka.
Ya, moyang-moyang mereka mengibadati berhala. Jadi golongan atau generasi ini dia mengikut cara agama moyang-moyang mereka, iaitu dengan mempersekutukan Allah, ya, dan menyembah berhala-berhala. Wa inna ala asari muhtadun. Dan sesungguhnya kami, kata mereka, atas jejak-jejak mereka, orang-orang yang terpimpin. Mana kami terpimpin, ya, atau ditunjuki oleh moyang-moyang mereka cara beribadat begini, iaitu ibadat menyembah berhala. Ya, jadi Allah tidak turunkan kitab kepada orang musyrikin. Ya, keturunan ini hanya keturunan taklid buta kepada moyang-moyang mereka. Moyang-moyang mereka sembah berhala, dia pun ikutlah sembah berhala. Tapi sebenarnya tidak ada kitab yang menerangkan, ya, perbuatan yang membolehkan mereka berlaku demikian. Wa kadzalika. Dan seperti itulah ma arsalna min qablika min qaryatin. Tiada telah kami utuskan daripada sebelum engkau daripada satu negeri. Min nazir, daripada, ya, seorang pemberi ancam. Illa qala mutrafuha, melainkan telah berkata ia oleh orang-orang yang mewahnya. Inna wajadna aba'ana ala ummatin. Sesungguhnya kami dapati bapa-bapa kami atas suatu agama. Wa inna ala asarim muqtadun. Dan sesungguhnya kami atas jejak-jejak mereka orang-orang yang mengikutinya. Atau kami berbuat, ya, cara mereka. Artinya, ya, umat-umat, ya, yang sebelum Nabi SAW, ya, Allah sudah utus. Ya, sudah utus seorang, ya, maknanya di sini wama arsalna, tiada kami utus. Mana Allah tidak mengutuskan, ya, dalam negeri itu seorang pemberi ancam. Mana sebelum Nabi, ya, orang-orang musyrik ini tidak ada seorang Nabi pun yang memberi pengancaman atau peringatan kepada mereka. Melainkan orang-orang yang mewah, orang yang berpengaruh, orang-orang yang besar, ya, mereka, ya, mengatakan kita atau kami dapati bapa-bapa kita atas satu umat. Satu umat ini bukan makna umat, ya, tapi maknanya cara agama atau suatu agama, kepercayaan. Dan sesungguhnya kami atas jejak mereka orang yang mengikuti. Jadi kita ni, ya, ini orang besar yang punya pengaruh ni. Dia kata kita, ya, ikut jalan moyang-moyang kita. Moyang-moyang kita, ya, mereka menyembah berhala. Mereka bahagia, mereka menyembah berhala. Jadi, ya, kita pertahankan dia. Sampai mati kita pertahankan dia. Jadi siapa yang, ya, memberikan pengaruh ini? Mereka ialah mutrafuha, orang-orang yang mewah, yang, ya, orang-orang besar lah dalam kalangan masyarakat, orang-orang besar ni yang mempengaruhi ke orang kebanyakan supaya taklid dengan jalan moyang-moyang mereka. Qala, telah berkata ia, awalau ji'tukum bi'ahda mimma wajadtum. Dan adakah jikalau telah datang aku dengan petunjuk mimma wajadtum alai aba'akum, daripada apa yang telah kamu dapati atas bapa-bapa kamu. Ya. Adakah kamu nak ikut juga? Seandainya aku, ya, mendapat petunjuk, ya, daripada Tuhanku. Dan, ya, aku lebih terpimpin, ya, daripada apa yang kamu dapati dengan pahaman-pahaman moyang-moyang kamu. Qalu, telah berkata mereka, ya, apa jawab mereka? Nanti mereka akan jawab, inna bima ursiltum bi kafirun. Ya, sesungguhnya kami dengan apa yang telah diutus kamu dengannya orang-orang yang kafir. Kafir kena faham. Kalau mukmin percaya, kalau kafir ni mana engkar. Jadi kami engkari, ya, dengan apa yang diutus kepada kamu. Jadi, ya, ya, Rasul maknanya, Rasul.
Mana Rasul berkata, yang Rasul datang ya membawa petunjuk yang lebih daripada apa yang didapati oleh moyang-moyang mereka. Jadi jawab mereka, kami tak percaya dengan apa yang diutuskan kepada kamu. Macam itulah bahasanya. Mereka tolak. Jadi kafirun maknanya engkar. Jadi mereka mengengkari apa yang dibawakan oleh Rasul. Fantaqamna minhum, maka telah bertindak balas kami daripada mereka. Maknanya akhirnya ya Allah bertindak balas kepada orang-orang yang mendustakan rasulnya ya. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau, kaifa kana akibatul mukazzibin, maka lihatlah oleh engkau bagaimana adalah ia kesudahan orang-orang yang mendustakan. Jadi sejarah membuktikan bahawa orang-orang yang mendustakan Rasul akhirnya Allah tuntut bela dan Allah seksa mereka atau azab mereka. Itulah kesudahan orang yang mendustakan Rasul-Rasul Allah. Kemudian berbalik kepada Ibrahim. Wa iz qala Ibrahim, dan ingatlah di waktu telah berkata ia oleh Ibrahim li abihi, kepada bapanya. Dibawakanlah kepada sejarah Nabi Ibrahim bagaimana Nabi Ibrahim dilahirkan dalam keadaan ayahnya pembuat berhala, penyembah berhala, masyarakat keliling menyembah berhala. Dia hanya seorang sahaja yang tidak suka berhala. Jadi dia berkata kepada bapanya wa qaumihi, dan kaumnya yang menyembah berhala. Innani bara'um mimma ta'budun. Sesungguhnya aku yang berlepas diri daripada apa yang kamu sembah. Maknanya Nabi Ibrahim dia tidak masuk campur. Dia sebenarnya banyak adat-adat musyrikin ni, iaitu penyembah-penyembah berhala. Jadi Nabi Ibrahim ni tak minat walaupun ada acara itu, acara ini. Nabi Ibrahim ni jiwa dia tak minat ke arah itu daripada kecil. Nabi Ibrahim ni tak minat. Walaupun kalau kita budak-budak sudah tentulah kita akan ikut orang tua kita. Jom kita pergi kuil. Sudah tentulah kita akan ikut. Kalau orang menyembah, kita pun ikut menyembah. Kalau kita budak-budak. Tapi Nabi Ibrahim tak. Nabi Ibrahim tak minat. Dia tak minat daripada kecil. Jadi acara-acara banyaklah, tapi dia tak nak. Itulah Nabi Ibrahim. Dia sampai dewasa, dia mengatakan dia berlepas diri daripada apa yang kamu sembah. Iaitu yang kamu sembah ialah berhala-berhala. Illallazi fatarani, melainkan Tuhan yang telah menciptakan ia akan daku. Yang aku sembah melainkan Tuhan yang menciptakan aku, kata Nabi Ibrahim. Fa innahu sayahdini, maka sesungguhnya ia bakal pimpin akan daku. Dialah Allah, Tuhan yang akan memimpin aku. Wa ja'alaha, dan telah menjadikan ia akannya kalimatan baqiyatan, kalimah yang kalimah yang baik atau kalimah yang baki tadi, baqiyah yang kekal, baqa, kalimah yang kekal. Itulah kata-kata Nabi Ibrahim yang akan menjadi satu perkataan yang kekal disebut-sebut sampai sekarang. Fi akibihi, pada keturunannya, la'allahum yarji'un, mudah-mudahan mereka kembali. Mana kembali kepada agama Nabi Ibrahim. Itulah moyang mereka sebenar. Orang musyrikin ini adalah suluk keturunannya daripada Nabi Ibrahim, Ismail.
Ismail, ya, Nabi Ibrahim, Ismail, ya. Sebab itu Nabi Muhammad silsilah dia, ya, akhirnya adalah kepada Ismail, ya. Nah, jadi Ismail bin Ibrahim, ya. Nah, itu bal bahkan mata tu telah aku beri kesenangan haulai kepada orang-orang ini. Orang ni siapa? Ni sini musyrikin Mekah ni, ya. Musyrikin Mekah. Wa abaahum, dan bapa-bapa mereka. Ya, Allah sudah memberikan kesenangan, kemewahan, ya, kepada mereka dan bapa-bapa mereka, hatta ja'umul haq, sehingga telah datang ia kepada mereka oleh kebenaran. Ya, bila datang kebenaran iaitu Al-Quran. Wa rasulun amin, dan rasul yang terang iaitu Muhammad. Bila datang Quran, datang rasul yang terang kepada mereka, apa kata mereka? Walamma ja'umul haq, dan manakala telah datang ia kepada mereka al-haq, oleh kebenaran itu, qalu, telah berkata mereka, haza sihrun, telah berkata mereka, ini sihir. Wa inna bihi kafirun, dan sesungguhnya kami dengannya kafirun, orang-orang yang kafir. Saya kata tadi, kafir ini tak percaya. Jadi sesungguhnya kami orang-orang yang tak percaya dengannya. Jadi mereka telah tuduh, ya, Al-Quran itu, ya, adalah sihir. Dia katakan sihir. Ya. Ini, ya, tuduhan mereka. Mereka tuduh, ya, Quran yang dibawa oleh Rasul yang mulia iaitu Nabi SAW, dia tuduh katanya sihir. Ya. Adakah dia sihir? Tidak. Dia adalah wahyu Allah. Ya, tapi kena ingat bahawa Al-Quran ini juga boleh jadi sihir kalau disalahgunakan. Ya. Disalahgunakan dia jadi sihir. Sebab apa? Ya. Syaitan ini dia akan cari jalan untuk menyimpang kita daripada kalimah yang sebenar. Ya. Sebab itu, ya, berhati-hati. Walaupun ia Quran, tetapi kalau salah dimaksudkan, ia akan jadi sihir. Ya. Contoh yang selalu saya sebutkan, ya, untuk pengasihan. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Jika kamu cintakan Allah, maka ikutlah aku. Jadi ayat ini dijadikan sebagai ayat pengasihan, ya, mahabbah, untuk, ya, supaya orang sayang, cinta kat kita. Ya. Ini sudah salah, ya, menggunakan ayat ini. Cuba perhatikan benar-benar. Ayat ini bukan gunanya untuk percintaan atau mahabbah, kasih sayang, bukan. Tapi ayat ini, ya, sebenarnya ditujukan kepada Nabi. Ya. Orang musyrikin kata, tanda kami cinta kepada Allah tu kami dekati berhala. Bila kami dekati berhala, berhala itu dekat dengan Allah katanya. Itulah tanda kecintaanku kepada Allah. Lalu Nabi kata, in kuntum tuhibbunallah, jika kamu cintakan Allah, bukan macam tu. Fattabi'uni, ikutlah aku. Mana ikutlah jalanku. Ya, aku akan tunjuki kepada kamu jalan untuk cinta kepada Allah. Ya. Tapi kita salah guna. Aku tu, dhamir tu untuk Rasul. Tapi diguna untuk kita. Kan jadi sihir tu. Itu jadi sihir. Ya. Ah. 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 Ya. Sihir. Sihir tu. Mahabbah. Mana ayat macam surah ni lah, surah Ali Imran kan? Surah Ali Imran tu, ya, kan ada satu ayat tu dikatakan, ayat-ayat berapa tak ingat, ya. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Jika kamu cintakan Allah,
maka ikutlah aku. Jadi aku tu Rasul, bukan aku kita. Tapi dia tukar, dimaksudkan, ditujukan kepada kita. Itu dinamakan, itu jadi sihir. Ya. Macam ya kadang amalan-amalan ya untuk kekuatan. Contohnya digunakan kun kata Allah, fayakun kata Muhammad. Ya, jadi dia ya kadang menjadikan ya seolah-olah dia tu adalah Allah. Ya, yang menggunakan kalimah kun, sedangkan kun fayakun tu kun itu adalah ya khusus untuk Allah. Bila Allah nak jadikan iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Bila Allah menghendaki sesuatu, lalu ia pun mengatakan kun, jadilah. Ya, fayakun itu makna terus jadi, lalu ia jadi. Oh, dia kata kun, kata Allah, fayakun, kata Muhammad. Ya. Jadi dia mana Nabi Muhammad kata fayakun. Ya. Jadi dia tukar-tukar demikian. Itu namanya Quran ni boleh jadi sihir. Salah guna. Ya. Kadang dalam jampian, ya, dalam jampian. Kadang kita tak sedar. Dia baca, ya, Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Tapi dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Perasan tak? Nirrajim. Jadi dia rejam Allah. Ya. Dia tukar tak perasan, ya, bunyinya macam him tapi dia jim, rojim. Ya. Jadi Allah dikatakan sebagai Allah bersifat merjam. Itu ya jadi sihir. Walaupun kalimat itu bismillah tapi ditukar jadi bismillahirrahmanirrahim. Ini bukan rohim, ya, rojim. Ini jadi sihir. Perjam. Ya. Itu ya, saya katakan kalau memang asal Quran dibacakan oleh Nabi, asalnya macam ni, orang musyrikin tuduh sihir. Ya, kenapa dia tuduh sihir? Sebab ya orang yang mengikut Nabi terpengaruh dengan Nabi. Orang yang terpengaruh dengan Nabi, dia beriman dengan Nabi dan percaya apa yang dibawakan oleh Rasul itu benar. Bukan kerana Quran itu jadi sihir mempengaruhi mereka, bukan. Ya. Tapi orang musyrikin kata yang dibawa itu sihir. Jangan dekati Muhammad. Ya, Muhammad itu membacakan sihir-sihirnya, nanti kamu terpengaruh. Jadi Quran yang dibaca katanya sihir-sihir. Ya. Sebenarnya ya ini tuduhan mereka. Itu saya katakan Quran ni yang dijadikan sihir ni tu diubah-ubah ataupun digunakan bukan untuk itu. Kadang-kadang tak ubah, ya. Ada satu lagi ayat tak payah ubah. Macam tak fatabi'uni dia tak ubah. Tapi dia nisbahkan untuk diri dia. Ikutlah aku. Ya. Bukan ikut Rasul, ikut aku. Satu. Ya. Terkadang ya dalam perubatan-perubatan Islam juga kita dah belajar harfiah-harfiah. Cuba tengok maknanya. Ya, tengok terjemahan, bukalah buku terjemahannya apa maksudnya. Ya, terkadang tak ada kena-mengena dengan urusan penyakit itu dan tidak ada sunnah Rasul pun mengajarkan demikian. Tapi diambillah ya petikkan ayat Quran itu, ya, kononnya ini untuk kesembuhan ini untuk kesembuhan ini, ya. Contoh misalnya kata orang yang berpenyakit buah pinggang, kata bacakanlah ya fan fajarat min husnata asyrata aina, ya, idrib bi'asakal hajar, mula ayat tu, ya, idrib bi'asakal hajar, pukullah batu itu, fan fajarat min husnata asyrata aina, maka terpancar daripadanya 12 mata air. Tapi ingat cerita siapa tu? Cerita zaman siapa? Maka pukullah batu itu, lalu terpancar 12 mata air. Nabi Musa.
Semasa di padang pasir tu, kan Nabi Musa kan tak ada air masa tu. Allah perintahkan suruh pukul batu tu. Jadi mukjizat Nabi Musa. Ya keluarlah ya 12 mata air daripada batu tadi. Jadi mengalir macam sungai. Ya. Semasa mereka di tengah padang. Ya dikatakan padang tu ya padang teh. Padang jarak, padang ketekukuh. Ya. Jadi golongan-golongan yang ya buat perubatan-perubatan Islam ni, dia pun gunakanlah ayat ni. Ayat ni katanya untuk batu karang. Pasal bunyi batu untuk batu karang. Bunyi cinta untuk cinta. Bunyi dada untuk sakit dada. Inilah perangai-perangai mereka. Mencari Quran bukan untuk dijadikan sebagai ya satu hidayah. Tapi cari Quran ini tujuannya untuk ya dijadikan sebagai amalan-amalan yang tidak ada sunnah Rasulnya. Ya. Jadi kalau kita belajar Quran nak jadi bomo, tak payahlah baca Quran. Ya. Quran nak belajar Quran nak jadi bomo. Jadi Quran nak jadi pengamal perbuatan ya Islam. Tak payahlah kita baca Quran kalau macam tu. Ya. Jadi kita baca Quran ni hudan, petunjuk lil muttaqin, bagi orang yang bertakwa untuk jadi petunjuk. Ya. Bukan untuk tujuan itu. Kalau untuk tujuan itu dah ramai dah zaman Nabi dulu. Ya. Orang sakit itu, sakit ini, dia baca je ayat yang disebut tu. Tak ada pun, tak ada sunnahnya. Ya. Jadi bila tak ada sunnahnya tu kita berhati-hati. Ya. Sebab dia ambil dalil apa namanya? Dalil akli. Atau dalil akli ni ikut akal. Bahasa dia ya, ro'yi. Ro'yi. Ro'yi ni, tafsir ro'yi ni ikut akal. Boleh juga diterjemahkan logik, ikut logik. Macam tu. Dia tengok ayat ada mengenai dada, pisudur dada. Ini untuk sakit dada. Ya. Jumpa tak ayat dulu? Takak kum pula. Iza batostum jabirin. Untuk sakit lutut. Oi, ramailah orang mengamalkan. Ya. Kalau sakit lutut, bacalah. Ya. Iza batostum jabirin. Baca tu. Ya. Ayat surah apa hari tu kita jumpa. Ya. Padahal ayat itu tak ada kena-mengena pun dengan lutut. Itu hanya ya bagaimana ya mereka iaitu Firaun bila melakukan mereka memberi balasan, ya mereka memberi balasan yang kejam. Ya, Iza batostum jabirin, bila kamu yang membalas, kamu membalas dengan ya jabirin, dengan kejam. Ya. Jadi ayat itu ada tak kena-mengena dengan lutut? Tak ada pun. Ya. Ya, tak logik betul kan? Satu. Ya, jadi sebenarnya ya mereka ni disebut sebagai tafsir ro'yi, ikut logiknya. Logik tu bunyi batos macam bunyi tulang lutut bunyi. Kerkak-kerkuk macam itulah, tos. Batos tu. Ya, jadi sebenarnya jangan amal-amalkan macam tu. Tak ada. Ya, kita dah belajar harfiah ni tengok sedikit. Ya, banyak orang-orang kadang ya. Maknanya kalau sifat Allah semampu 9, kita boleh sebut. Ya. Kadang kita mengadu ya Allah, ya Allah, ya. Apa salahnya kalau kita menyebut selain ya Allah, Asmaul Husna, tak ada salah. Tak ada salah, ya. Tapi ini tak, ya. Kadang tak kena mengena dengan itu. Ya. Untuk sakit tu, sakit ni, ya. Terkadang juga ialah macam-macam lah. Saya kalau nak dikupas ni, ya memang banyak kadang kalau tak betul-betul belajar, memang kita terpengaruh. Ya.
Dia ikut logik-logik macam tu lah bunyinya. Ya. Kalau kalau nak masak contohnya kan, nak masak. Bacalah ayat manis, manis tagna. Manis, manis tagna. Sampai menggulai tu, sampai kacau-kacau tu, bacalah manis, manis tagna. Supaya ya, masakan tu enak. Ya. Padahal ayat tu tak ada kena-mengena pun dengan perkataan, dengan apa, masakan. Ya. Manis tagna tu, ya, orang yang telah merasa cukup ia. Surah apa tu? Ya. Barang siapa telah merasa cukup ia. Maknanya, ya, mereka yang ya sombong ni bila merasa dirinya sudah cukup, dia sombong. Ya. Jadi kerana bunyinya manis, mim, nun, alif, sin, nun, tarin, ya, tarna, ya, tarin, nun. Ya, jadi bila kita bunyikan kan wasalnya manis tagna. Asalnya man istagna. Bila kita sambung manis tagna. Jadi perkataan apa? Manis. Kan situ ada perkataan manis. Jadi itulah sedapkan gulai katanya. Manis, manis tagna sampai menggulai. Ya. Jangan diikut-ikut macam tu. Kalau kita telah mempermain-mainkan Al-Quran dan juga ya hal itu kadang jadi sihir. Sebab enggak nak tahu iblis ni dia cari jalan supaya kita ya menyeleweng. Walaupun Quran tapi diselewengkan dengan cara yang halus, tak perasan. Kita akan diselewengkan. Quran tu betul, tapi kita akan diselewengkan dengan cara yang halus. Ya. Jalan tu betul. Yang jalan tu betul. Kita menyeru Allah ya, yang bersifat pencukup contohnya kan. Kemudian kita minta kepada Allah Ta'ala. Tak ada salah cara macam tu. Tapi ni mengambil petikan Quran, bunyinya manis untuk manis gulai. Ya, tu yang tak kena. Ya, macam Puan Rasulullah sebut tu, maknanya itu betul. Ya, kita menyeru Allah dan kita minta pada Allah. Itu tak ada salahnya. Ya. Baik ya, kita sambung sikit lagi. Hari ini kita tidak ada sorof ya. Sorof insyaAllah minggu depan kita sambung lagi. Oh, ada ya? Okey. Tak apa, kita sambung minggu depan lah. Kita ambil Quran sikit. Kita ambil Quran sikit lagi. Sambung lagi. Ah, apa dia? Oh, ya ke? Okey. Ni okey, kita Quran kita sampai ayat berapa tadi? 30 ya. InsyaAllah akan datang kita sambung ayat 31 ya. Okey, sekarang ni kita sambung sorof sikit. Habiskan sorof tu. Latihan tu ya. Tamrin berapa itu? 27 ya. Okey. Baik, tamrin 27 tasriful multawi. Min babi af'ala yuf'ilu. Auha yuhi iha'an ya. Auha yuhi iha'an. Kenapa disebut multawi? Ya. Kedudukan muktalnya melilit huruf sahih. Jadi awal muktal, akhir muktal. Sahihnya tengah-tengah. Itu namanya multawi. Ya. Okey, kita teruskan. Alif tu hanya penambahan jadi rubai. Macam fa'ala jadi af'ala. Alif tu
alif tak dikira. Alif tak kira sebab alif tu hanya penambahan jadi 4. Macam kita sebut fa'ala jadi af'ala. 4 huruf. Macam tu. Ya. Yang dikira yang nombor 2 dia tu. Waw dengan ya akhir tu. Ya akhir tu. Okey. Teruskan tamrin 27. Auha mudhari'nya. Yuhi. Masdarnya. Iha'an. Amar. Auhi nahi. La tuhi isim fa'il. Muhin isim maf'ul. Muhan makan zaman. Muhan madi majhul. Uhiya mudhari' majhul. Yuha. Nombor 2, aufa alif waw fa ya aufa menyempurnakan. Ya. Mudhari' madinya apa? Auha mudhari'nya Aufa mudhari'nya yufi. Masdarnya ifa'an. Amar. Aufi nahi. La tufi isim fa'il. Mufin isim maf'ul. Mufan makan zaman. Mufan madi majhul. Ufiya mudhari' majhul. Yufa. Ya, itu dengan menyempurnakan. Nombor 3 ausa ya. Alif wasat ya, ausa mewasiatkan. Madi ausa mudhari'nya yusi. Masdarnya iso'an. Amar. Ausi nahi. La tusi isim fa'il. Musin isim maf'ul. Muson makan zaman. Muson mudhari' majhul mudhari' madi majhul. Usia mudhari' majhul. Yusa. Nombor 4 alif wa ain ya makna memelihara. Madi mudhari' yu'i masdar. I'an amar. Au'i nahi. La tu'i isim fa'il. Mu'in isim maf'ul. Mu'an makan zaman. Mu'an madi majhul. U'iya mudhari' majhul. Okey, nombor 5 alif wa lam ya. Alif wa lam ya aula menguasakan. Ya, aula mudhari'nya yuli masdar. Ilaan amar. Auli nahi. La tuli isim fa'il. Mulin isim maf'ul. Mulan makan zaman. Mulan madi majhul. Ulia mudhari' majhul. Yula. Okey. Akhir alif waw kaf ya auka mengikatkan atau menutup. Okey, auka mudhari'nya yuki. Auka yuki masdarnya ikaan. Amar. Auki nahi.
La tuki isim fa'il. Mungkin isim maf'ul. Mukan makan zaman. Mukan. Ya, madi majhul. Ukiya mudhari majhul. Yuka. Ya. Cuba buat satu makna mewasiatkan nombor 3. Mewasiatkan. Nombor 3 ya. Kalau madi telah mewasiatkan ia mudhari. Ia mewasiatkan masdar kewasiatan. Amar wasiatkanlah oleh engkau, nahi jangan engkau wasiatkan. Isim fa'il yang mewasiatkan. Isim maf'ul yang diwasiatkan. Makan tempat mewasiatkan zaman. Masa mewasiatkan. Madi majhul telah diwasiatkan ia mudhari majhul. Ia diwasiatkan. Alhamdulillah, mumtaz. Untuk latihan akan datang, bab mudha'af daripada bab yang kita ni af'alah dah habis ya. Alif, fa, ain, lam dah habis. Tinggal 4 huruf yang berbunyi sabdu tengah. Fa'ala. Fa, ain, lam. Fa'ala. Bentuk yang kedua untuk rubai, untuk 4 huruf. Jadi yang akan datang, tamrin yang ke-28. Ya, kita masuk bab fa'ala yufa'ilu. Bab tasrif mudha'af. Contoh yang akan dibagi ialah qallala. Daripada perkataan sedikit kolil. Qallala yuqallilu, sedikit. Ya. Jadi ikut contoh yang dibagi, ya, buat tamrin ada 6 tamrin yang perlu diselesaikan. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Alhamdulillah hari ini kita belajar pada tahun baru Islam. Ya. Hari ini kita belajar pada tahun baru Islam. Ya. Alhamdulillah. Okey, mudah-mudahan ya semua sehat sejahtera insya-Allah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika masyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama